Akhir zaman ini umat Islam lebih mengagungkan artis daripada Nabi. Kenapa fenomena ini boleh terjadi? Fenomena ini terjadi dengan sebab ibu bapa. Pendedahan. Bak anak ni, dia macam ke tepung. Tepung masih cair tu, nak buat kuih tu, neh, dia pun tuang dalam acuan. Kalau ipik-ipik jadi api-api, jadi api-api. Kalau buah hulu, jadi buah hulu. Nampak? Sebab tu ibu bapa lah yang pertama sekali bertanggungjawab tentang kerosakan minda anak-anak. Nak? Ha. Nabi sebut sama dalam hadis, kullu mauludin yuladu lalal fitrah. Semua baby bila dia beranak bersih. Fa abawani fa abawahu yahwidani au yunasirani au yumajisani au kama qala. Ibu bapa lah yang membiarkan anak jadi terikut-ikut pesan Yahudi, Nasara atau Majusi. Dalam hadis yang lain pula Nabi kata kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyati. Semua kamu yang ada anak, kamu bertanggungjawab apa yang berlaku pada anak kamu. Nah. Ha, jadi pendedahan. Anak kita kalau atas kalau Cina, tubik cakap Arab ke cakap Cina? Dia jawab. Cakap Cina dah kita atas kalau Cina. Anak kita atas kalau Arab, takkan tubik cakap Tamil. Atau anak sekolah Tamil takkan keluaran sekolah cakap Jepun. Maknanya atas awak ni hak kita atau kita nak anak kita jadi guna. Faham? Ha? Masing-masing. Kita cuba dah buat yang terbaik, tak berjaya juga, hatu pulang lagi pada Allah. Allah Maha Pengampung. Nah, ha, jadi kita ni kadang-kadang. Nah, ha. Kerajaan pun satu hal, kalau tengok anak-anak muda ni jauh daripada agama, kau dia makan hak arti-arti barat. Nah, sebab kerajaan pun akan ditanya di akhirat. Mu jadi benda masa dulu. Perdana Menteri, mu menteri kanan, mu menteri ni, ha. Pasal apa mu buat gini dulu? Pasal apa mu tak buat gini? Kena tanya. Tak lepas jawab masuk neraka. Betul tak? Itu kita nak jaga. Bih, bunuh budak-budak. Budak-budak tengah pening dah. Nah, bagi pening lagi ke hor pening. Nah, nah, patut beri benda-benda agama. Hiburan ni boleh sikit-sikit. Nah, ni lepas waktu berita habis channel semua hiburan. Nah, habis waktu berita pukul 9. Ni hiburan, lek ni hiburan. TV 1, TV 2, TV 3, TV 4 habis menyanyi semua. Nah. Ha. Jadi budak-budak muda berahi artis. Artis menjadi pujaan. Nabi tak kenal, nak kenal guana. Mak dia tak suruh pergi surah, dengar. Mak dia tak suruh pergi masjid. Nak, mak pun sama naik juga dengan anak. Bagi Afandi juga, Akademi Patasiah.